Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Cooler. Hari ini kita ada satu customer Viva. Dia kata ada masalah jacking dan juga ada benda-benda lain yang yang mengganggu suspension dia. So kita refer kepada masalah jacking tu, kita pun tidak tahu apa jacking dari mana dia buat. So kita coba tanya kita punya saudara yang handsome boy ini ada di sebelah saya. Okey, kita cek apa kita punya masalah ini kereta sebenarnya ya. Masalah dia bang, sudah buat banyak tempat, dia masih itu idling dia masih tidak baik bang. Sudah kita antar pergi kedai kan. Okey. Dia masih temperature naik turun. Sudah pergi kedai tapi tidak pandai ni. Sama steering pandai lari-lari bang. Oh, okey. Itulah masalah dia, banyak kali sudah buat tapi tidak selesai masalah. Okey, terima kasih. Orangnya pun handsome boy juga. Okey, jadi kita melihat apa masalah dia. Yang pertama ialah kita scan dulu. Apa-apa masalah kita scan dulu. Apakah faktor kepada masalah kereta ini jacking? So kita first memang kita jangka dia memang ada masalah idling. So idling kita dah cek dan kita dipahamkan idling sensor ISC ini dia sudah ganti baru. Ini dia sudah ganti baru ya. Dia sudah ganti. Betul lah, baru ganti ya. Betul. Betul ya, sudah ganti. So dia sudah ganti tapi idling masih juga tidak berfungsi dengan betul. Dan apa yang kita sedih dan kita membimbangkan saya, orang yang buat kerja ini agak tidak profesional. Kerana apa? Ya, yang pertama sekali coba kita tengok di sini. Ini saya sudah setting sepatutnya ini barang idling ini rest minyak ni tak boleh adjust sebab ini kalau kita adjust idling akan jadi gila satu. Yang kedua bila hidup aircon dia akan bermasalah. Naik turun untuk RPM. Sebab ini benda ni sebenarnya mestilah dia center. Ya, mesti center. Tujuan ini adalah untuk menunjukkan butterfly dalam. Coba tengok butterfly dalam tu. Butterfly ini berfungsi supaya ini nut ni dia center butterfly. Jadi angin tidak boleh lalu daripada butterfly ini apabila dalam keadaan idling. Tapi apabila dia adjust ini idling, maka RPM akan jadi gila. Kenapa? Sebab apa? Bila dia tarik macam ni, butterfly akan terbuka dan komputer akan tidak dapat kesan. Ya, tidak dapat kesan lubang sini masuk, lubang sini pun terbuka. Jadi idling tidak dapat center. Jadi sepatutnya ni benda kena settle dulu, kena idling center dulu. Yang ini jangan dikacau. Itu first. Jadi macam mana nak tahu benda ni center atau tidak? Apabila kita tutup lubang kecil ni, dia mati kereta. Dia umpama manusia, ini lubang hidung, yang ini mulut. Bila kita tutup kedua-duanya, maka matilah enjin itu. Tapi kenapa dia gila? Sebab ini dia adjust. Adjust ini butterfly, yang ini pun gila juga. So, kenapa dia tidak dapat membaca data sebenar? Sepatutnya yang normal, apabila dalam keadaan idling, ini kena tutup habis, udara akan melalui di sini, lepas tu dikontrol oleh ISC, idling sensor, lepas tu dia masuk ke dalam sistem intake. Berapakah jumlah yang masuk ni time idling ialah bergantung kepada berapakah jarak daripada lubang sini. Berapa jauh jarak lubang sini. So idling akan masuk dari sini dikontrol oleh komputer. So itu kantor yang pertama lah. Masalah yang pertama dia adjust yang ini. Apa-apa kereta tidak boleh dia adjust. Benda ini tujuannya bukan untuk adjust rest, tetapi benda ini digunakan untuk centerkan butterfly itu supaya angin dalam keadaan idling bila dia stop macam ni, time break time parking udara tidak dapat lalu ke dalam situ, udara dipaksa untuk lalu di lubang kecil sini dan dikawal oleh idling sensor dan sensor dikontrol oleh komputer ECU. So bila aircon on, dia akan bagi perintahkan ISC ni untuk gustan ataupun bahasa Sabah gustan lah, bahasa mundur ke belakang sikit untuk membenarkan oksigen lagi lebih masuk. Beban bertambah, oksigen kena tambah. Apabila dia auto, dia masuk D, dia akan synchronize dengan TCU memberitahu bahawa dia tengah masuk D. Sekiranya dia masuk D, idling akan reverse lagi ke belakang sikit untuk mengelakkan RPM drop. Sebab bila RPM drop, enjin akan vibrate. So inilah fungsi
Idling sangat penting. Sebab itu kita jangan kacau ini supaya semua oksigen tadi ketika idling dia lalu di lubang sini dan dikontrol oleh satu tempat sahaja. Senang ceritalah macam PKP, ya. Polis tengah mati jaga gate, kau pergi lalu lagi jalan tikus. Macam mana nak kawal itu semua? So inilah ada masalah dia. Jadi itu yang pertama ialah dia ubah benda ni. Okey, yang kedua ialah ISC itu sendiri. Kita dah tes, kita dah cuba, kita dah tes, kita dah cuba semua ni. Memang ini ada jam, tidak pandai reverse ataupun maju, dia macam ni je statik. So apa yang kita nampak, bukan kita nak blame ini produk, tetapi ini brand tadi kita tak gunakan. Kita guna brand ini yang bagus sikit, iaitu satu brand yang bagus ni, ya, bukan brand ini. So setelah dia ganti, pada mulanya dia datang, saya pikir kalau baru benda ni mustahil rosak, betul. Jadi apa yang saya buat, ya, apa yang saya buat, saya akan tes. Saya akan tes menggunakan tools sama ada masalah wiring kah atau memang ISC. Okey, ISC. So saya menggunakan tools test lamp. Okey. Warna hijau, warna merah. Merah ni menunjukkan positif. Warna hijau ni menunjukkan negatif. So saya nak tahu sama ada dia memang masalah sensor ataupun masalah wiring putus dalam. Sebab Viva kita tahu wiring selalu bermasalah, selalu putus di dalam. Kita dah ganti ni pun tapi tak sampai. Jadi kita punya cara ialah kita buka ni soket. Syarat normal dia mesti 2 positif, 2 negatif. Coba onkan kunci kita tengok. Jadi 2 positif, 2 negatif. Onkan kunci, ya, on kunci. Coba tengok on kunci ke tidak. Ya, coba tengok on kunci ke tidak. Okey. On kunci, ya. So kita tengok di sini, apabila lampu menyala menunjukkan dia merah, menanya itu adalah current positif. Okey, apabila dia hijau menanyakan negatif. Okey, sekarang ini adalah arus dari komputer, tidak boleh main-main, tidak boleh short. So ini alat dia boleh detect apakah arus yang lalu di wire tanpa kita menggunakan alat yang complicated. Hanya kita sentuh saja dia boleh beritahu apakah arus yang ada di dalam. So, balik kepada soket yang ini, syarat untuk berfungsi ke semua 4 wire ini dia kena ada 2 negatif dan 2 positif. So kita sentuh. Okey, positif, betul. Ada? Okey, sebelah sini ada positif. 2 sudah positif. Sini negatif 2. Negatif pun 2. So, saya menganggap apabila arus semua ada komplit, bahawa wiring tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Kita cuba lagi sekali. Syarat untuk dia bergerak motor ini dia perlu 2 positif, 2 negatif. So dia maju perlu 2 current, gustan pun ataupun reverse pun dia perlu 2 arus juga. So kita tengok positif. Positif 2, okey, normal dari komputer. Okey, sekarang ini negatif 2, ini pun negatif 2. So saya beranggapan putus, tiada wire putus. Sebab kalau dia putus ini arus merah tidak ada. Jadi saya boleh menganggap arus current tidak ada. Tapi bila saya cek macam ni, ada. Saya cek begini, ada. Saya cek negatif ada, saya cek negatif sini pun ada. So tiada masalah wiring ataupun sistem dari komputer yang memberi arahan ini tidak sampai. Arahan sudah sampai, tapi ini yang rosak, degil. Sebab itu saya beranggapan benda ini rosak. Ya, ini yang kedua, ya, itu ISC rosak. Kenapa? Karena dah sampai, arahan dah diarahkan untuk reverse ataupun maju. Tetapi dia tak nak gustan, dia jam. So idling tidak berfungsi dengan betul. Mungkin sebab itulah kenapa workshop lain mungkin ataupun mana-mana dia pergi adjust butterfly ini. Sepatutnya tidak payah adjust ini butterfly. Hanya perlu tukar saja yang mana yang rosak. Sebab bila kau adjust ini, komputer akan pening. Mana satu nak lalu nih, sini di sini kah ataupun di sini. Lubang bawah nih. Coba tengok, kasih tengok lubang bawah nih, ada lubang nih. Bagi tengok. Ini lubang bawah nih, nampak? Ya. Okey. Jadi sekarang kita itu yang kedua. So kita akan buktikan bahawa ini sistem beroperasi dengan betul ataupun tidak. Sebab masalah dia bila hidup aircon drop itu RPM, betul. Bila tidak hidup aircon dia naik pergi 1300 atau 1200, betul cik? Betul. Okey, sekarang kita sambung. Okey, kita try start macam mana, betul ke tidak dia okey balik. Kita tengok dia start. Okey, RPM. Okey, cuba on aircon.
Ya. Oke, engine tidak drop, tidak anu ah. Oke, jadi kita sini, kita on. Engine pun steady, RPM pun oke kan? Jadi itu berkaitan dengan idling. Kesilapan yang pertama ialah dia adjust yang ini. Kesilapan yang kedua dia menggunakan brand yang tidak berapa bagus. Kesilapan yang ketiga ialah dia tidak cek adakah arus melalui wire-wire di sini. Sebab ini bersambung dengan ECU, Engine Control Unit. Dia yang arahkan bila masa perlu reverse, bila masa perlu maju. Bergantung kepada apa beban yang ada di dalam kereta. Kalau aircon ada tambah beban, dia akan suruh reverse. Kalau pagi, morning start, dia akan reverse ke belakang. Sebab dia tahu engine sejuk. Supaya pembakaran lagi laju. Benda yang sama. Aircon bila on, ini juga benda dia suruh reverse. Bila ada masuk di auto, dia suruh daripada TCU pergi ECU akan suruh reverse. Semua bergantung pada benda idling. So sangat penting menggunakan idling yang berkualiti supaya mengurangkan masalah di jalan, bergegar, engine aircon mati, ya. Dan terakhir sekali untuk saya kongsi bagian idling untuk membuktikan throttle body oke ataupun tidak, ya. Yang pertama, saya akan letakkan jari saya di lubang sini. Kan dah awal saya cakap, bila mulut dan hidung ditutup, sekarang hidung dia dah tertutup. Betul, dah rapat nih rest nih, butterfly. Ini dah tertutup. Sekarang yang bernapas di ini adalah mulut dia saja. Sekarang saya tutup lagi mulut dia. Adakah dia mati? Kalau dia tidak mati, maknanya butterfly dia ada calar. Dan throttle body mungkin ada masalah. So kita akan buktikan dia mati ataupun tidak. So kita tutup. So dia punya throttle body bagus, tidak ada udara yang curi-curi masuk di sana. Sebab udara dari sini sudah kita halang, so automatic engine akan mati. Itu menunjukkan kau punya throttle body bagus. Oke, itu saja perkongsian untuk berkaitan idling engine. Oke, yang kedua. Oke. Apa tadi customer cakap tu steering. Steering ada free. Ada free steering. Oke, untuk steering free kita melihat kepada dua sebab. Satu, kita sudah cek nih, dia rack end nih, ini rack end masih fit. Yang bermasalah adalah tire end, Yang bermasalah adalah ini. Ya, kita tengok dia low bear sudah. Ini macam longgar. Jadi bila longgar, dia ada goyang-goyang lah. Ya, ada goyang-goyang begini. So bila free, inilah yang free. Sebab kalau yang baru, kita tak dapat gerak pakai tangan nih. Keras. Kalau kita gerak pun begini, ya, mau tarik balik pun begini lagi. Jadi ini semudah ya kita goyang-goyang saja. So kita ganti rack tyro end ya. Tyro end ini, yang ini rack end kita pakai balik. So dia tak ada free. Jadi tak ada free, kita temu keras. So ini kita akan pasang balik. So kita just ganti tie rod end ya. Itu saja. So itu saja perkongsian pada hari ini ya. Semoga apa ilmu yang saya kongsikan ini memberi manfaat ya. Sekiranya benda ini memberi manfaat, mohon subscribe, like and share. Thank you.